6 kenderaan milik penduduk rosak selepas berlaku tanah runtuh di Pangsapuri Kayangan Puri Mutiara, Tanjung Bungah, Georgetown pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 7 pagi, tanah di lereng bukit berdekatan Pangsapuri berkenaan secara tiba-tiba bergerak bersama-sama bongkah batu dan pokok tumbang. Komando Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Jalan Perak Muhammad Yusni Mansur berkata pihaknya bergegas ke tempat kejadian selepas menerima panggilan kira-kira jam 7.09 pagi. Bagaimanapun, tiada mangsa dilaporkan yang terperangkap dalam kenderaan terbabit.